Assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Hari ini Abuk nak masak tom yam ayam cara saya, cara Abuk. Simple, mudah, senang tapi sedap. Bahan-bahan yang diperlukan untuk memasak tom yam ayam: kobis, lobak merah, kobis bunga, anak jagung, tomato, berbola ikan, bawang merah yang dah dihiris nipis, 3 batang serai, sedikit halia yang dah dipotong dan juga 7 tangkai cili api yang saya dah belah 2, 3 sudu makan pes tom yam dan juga 2 cube tom yam. Ya, cara-cara nak memasak tom yam ayam Abuk. Saya letak air dulu ya dalam periuk. Lepas tu saya masukkan paste tom yam. Saya masukkan cube tom yam. Saya kacau sebentar biar cube tom yam tu larut. Lepas tu saya masukkan terus ayam . Kacau. Saya masukkan serai, cili api dan juga halia. Kemudian saya masukkan bawang merah yang dah dihiris . Kemudian kita biar sehingga tom yam ni mendidih. Tom yam ayam ni dah nampak empuk. Bolehlah kita masukkan carrot, anak jagung, bunga kobis, kacau sebentar. Kita biarkan sebentar lebih kurang dalam 2 minit . Saya masukkan sayur kobis.
Saya masukkan berbola ikan. Saya masukkan sedikit garam. Cukup rasa. Kita kacau. Biar sebentar ya. Saya tambahkan sikit lagi air ya. Okey. Okey, akhir sekali saya masukkan tomato. Terbiar sebentar dalam masa 2 minit. Okey, dah 2 minit tom yum ayam abuk dah masak. Bolehlah kita tutupkan api ya. Tom yum abuk, cara abuk simple, mudah, senang tapi sedap. Selamat mencuba.